Membawa. Siapa lagu satu ya? Lebih jauh. Bawa. Baik, so baik. Bawa aku pergi, maju laju laju, kita lari dari reality. Weh, dia pasang invite je. Sure. Dia suruh invite tadi. Nama team? Becah tak? Dalam apa ni? We are toxic. Dekat ke Joe? Dekat. Sambung semua. Dia pun sempat invite lah. Oh, ini toxic space BFC. Sat, we are Tibang, ada. Ada. We are toxic BFC ke apa? Oh, depa invite. Oh. Pula dah. Tak payah, tak payah.
CB. Hmm. Darah lah belah. Kami mencari the great wall of defense. Center back. Aku dah letak harga aku tapi dia tak mampu. TDM yang mampu bayang. TDM tanggung ni 3 ton. Lepas 3 ton berbayang wah. Ansuran. Bukan maksudnya kontrak lah 3 ton. Lepas 3 ton baru buat bayaran. Ha, tunggu dia dapat PS5 ni. Selamat tinggal TDM. Woi mana oi? 12 suku lah. Aku rasa team kita dah boleh tukar nama lah ni. Ha? Weh abang, abang main aku invite? Mereka invite, mereka regroup. Regroup, tok dah. Kita dah sampai 20 jam. Dah lebih 10 minit, dah mesti win. Oh wow, hai. Ni siapa dah? Dia menang dekat apa? Ni satu ABC ni. Dia dah walk lah. Dia claim. Oh, ni mana? Ni anti Indus koneksi bro. Eja koneksi. Oh, ni ni kan baru selesai tadi. Tak tahu dia korang aku dah. Aku tak tengok. Ganah gila je hantu weh. Dia buat tibet apa weh? Inviting dia memang. Okay. But let's go gang. Hantu. Sabar ya, sabar guys. Hantu ni nak lagi ibai ke tak hantu ni? Ibai tu. Yang lain aja mesti pada inviting call. Baik, hang kena Remy Gailat. Siapa? Tak dengar tau tu. Hang kena Remy Gailat tak? Awak tak kenal ni. Legend tu. Dia pernah masuk interview live. Ni ada yang aku tengok eh. Depa tengah line up bola tampak. Tiba-tiba turun dari penonton tu. Dia masuk dia ni. Dapat tak? Tak, tak dapat. Tak dapat lah. Aku tahu kita kena lobby lah. Tak. Sat. Club friendly lah aku ambil. Hantu BFC tu hilang tau. Claim. Lawan je lah. Eh, peluk tu malam ni. Kami invite lah. VR Toxic kan? Eh? Ada VHC tak? Eh? Ada. Itulah awak kan. Hantu VHC Bambu. First game buat kedi. Eh, lah aku pitek. Aku ingat aku tengah searching. Dia dah hamba VR Toxic. Epo ni patut tetapkan. Nak aku tak kita kena lobby tu. Kata kita invite lah. Ramai lupa season. Sekejap aku kena ambil lupa season tadi kot. Lupa tak kena dia. Sekejap.
Besok kena. Jepun ni boleh main baik. Kalau macam buaya dia syok main. Kita tak pray. Pray gagak kau. Abang je lah kita invite. Ui, hantu BST ni hilang tu. Tu dia tak layan tunai ke? Sial wak. Macam lah? Dah sebab dah tak ada dia. Dia pun tak tahu lah miscommunication apa. Kalau dah team first dalam game tu lambat. Dia kenapa? Dia pun claim free win betul dia free. Dia belum nanti dia buat. Biar dulu hantu tu settle kita punya speed. Eh, mana ni? Kita nak re-lobby tak? Oh, dah lama dah weh, dia sendiri. Okay, boleh invite Chang. Okay, ha, invite dia pun. Oh, dia pun tunggu pulang. Pulang. Ha? Dah ni yang hantu kan. Aku invite lah abang lah. Lambat lah lepas ni. Dia dengan program dia. Ajar. Fikir orang panas lah. Problem kau ni. Mesti dia protect nama tak mesti. Dia pun UNTUM. Silap, silap cawangan tu. Dia effort, effort. Apa ya? Askar apa dah? PNDM, PNDM. PIDM, PIDM. ATM lah bodoi. ATM bagang. DDM. Angkatan ten- oh itu ATM. ATM machine bang. ATM tu gabungan tinggi. Haa. ATM tu mesti nak keluar duit. Bola watan ni oh. TKM. Okay. Ada yang terkeluar tak? Okay, semua dah. Let's go. Dia tak cukup orang weh. Oh, MQN. Macam ni, Torah, Torah, MQN, Torah. Oh, makna Torah yang pernah main kita orang. Okay, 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 Masya, kau tak? Fokus dia punya tu. Let's go, guys. Buat, buat, buat. Ya, pergi, cipang, tak ada orang press. Bye. Bye. Baik, baik. Cross. Set, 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 set. Mai kau dah. Mai. Balik, boom, boom. Balik. Tomei, Tomei, sorry. Aku naik merah pula. Oh, dah. Okay, naik. Kacau. Dia true. Baik. Okay. Baik. Baik. Buam. Terus, terus, terus. Aduh. Tak, tak, tak. Kawan pergi. Eh, support si bang. Support si bang. Belakang, belakang boleh, bang. Baik. Oh. Ada meme tu lah. Dapat, Bik. Tak dapat, ya. Hold, hold, hold. Sahat, jangan overlap eh. Oh,
Dua cepat dua. Kita pegang game, pegang game. Cibang. Baik, jam. Mak mana? Jangan hilang. Okay. Tolong. Baik, dapat. Sat. Jangan lain. Dia je jangan. Allah. Jangan sombong tu eh. Baca pas dia nak passing. Leh dia main agak aku. Fapus. Ada. Baik je. Okey, ini gol eh. Belakang seorang Fapus. KG, yoba je. Oji dapat.
Oh. Boleh boleh. Berat kan? Ah, berat. Boleh sorry, tak apa lah. Tak, oh lupa. Tengah dah. Ni pakai aku dulu ni, pakai aku.
macam mana. Baik ya Hadi Jaafar. Dua meh, seorang. Dua piket, cek. Pengapat Good. Good. Oh, job. Oh, okay, jang, jumpa jang. Piket. Dua jang. Mau masuk. Dah. Aku pun tak pasal. Sampai. Baik. Lawa. Ambil gambar. Saya cari lagi. Lawa je. Mantap. Tak ada orang sama. Crossing bodoh lah, rare. Entah dia. Okay. Igo jaket terbaik lah. Puskis. Haa.
Tu lah, shoot dulu sih. Last satu game, satu game. Satu kita main ni. Macam mana kau tukar kamera tu? Ha? Macam tu aku nak kau share. Tengah last. Lepas tu kan ada tulis kartu. Oh. Dia ada. Okay. Kena tekan pause tu. Kenapa tu? Handset sekali lah dia akan terus. Untuk next game pun dia akan pakai yang masa setting tu tekan kat mana? Yang penting kat dalam letak. Dekat setting siap boleh dah, tak silap aku. Aku rasa dapat tangan. Tapi aku tak nampak. Kalau Ali langgar ke antara Ali dengan Oji lah tu langgar orang ni. Oji. Aku last lap je. Ali boleh dibayar. Kalau aku tak record tu tak tahu kata Oji. Starting-starting dah rapat tu kiri betul bapak apa. Eyalah. Weh masuk weh Oji. Jadi. Kalau mak jatuh. Dia ada ke sudah planning bhai. Jatuh abang ni. Mana ada istilah sliding? Tak tu. Jatuh. Ala jatuh. Itu buat apa? Kangkang.
Baik aku lorong. Ya roh. Yellow. Dia baca orang je ni. Dari tepi boleh try lagi. Esok ada lagi? Ah, oh, seminggu 4 je. Cuma. Promotion aja. Ini pun okey. 4 game ni game lah. Lari lari oset tu. Dah tunggu tu buat ten lain. Hello. Pandai kalau lerat.
sorry. Excellent refereeing. Advantage in operation. He takes it away. Kent. Kankos. Kent. You couldn't pick out a teammate. Before they were not really the ideal clearance. Nah, I put the opposition at bay. Hello. Semangat baru. Perjuangan yang Sabtu. Berikan aku satu. Marshall now. Not a huge chunk of added time. 1 minute. It should be. And denied by the keeper. Impressive. And with that, the first half draws to a close. Whoa. What? What? Persepsi. Ada masuk diri. Dan aku rasa. Rasa. Last game ah. Tak pergi F1. F1G. Lepak-lepak jalan tu. Memang. Jatuh dia. Dia elik lah. Lepas. Miang. Boleh? Tak ya. Ani tak mau lah, takut. Takut je ya. Buat duduk langgar orang. Juga eh. Aku langgar aku. Second game record. Dia menang tak record lah. Pertanda wasangka aku. Keeper slot. Kena. Mai. Kena. Betul. Oh, kena. Baik, taklah bihun oi. Oh, he's lost possession of the ball. Oi. Dia bersilat. Dia bersilat.
Duduk orang ni. Tak kena orang ni. Main attack orang ni. Tackle lah. Ha, boh. Tapi Uzi. Kenapa bagi tahu ni? Tak lah. Tiga kali dia nombor 20. Macam tu kira habis jahat tu. Tak tahu nak buat macam mana. Dah tu OG nombor 1. Set. Baik yang slow ah. Tak kasi ah. Kosong. Baik sangat tu Muhammad AI. Baik. Woi, woi. La ilaha illallah. Hey, apa kok? Kamaling, kamaling. Ha. Ya ampun. Ya Allah. Dapat. Strong play here. Dapat. Wah. La ilaha illallah. Ini bagi aku. Belakang-belakang audio tu. Give me the ball. Kita cipta tak lagi. Kerana percaya kasih tu. Yuhuu. Wei, cepat. Ini. Oh, Allahu akbar kabira. Lanjut. Kakers. Nak hari ni. Putuhlah. Aku dah mau undang. Mau undang ni. Ha. Salah ni.
Nampak. Okey. Ke tepi juga si sudah kembali. Ya. Oh. Wei, naik. Tinggi-tinggi. Tak kek. Tunggu tak. Tinggi-tinggi naik. Ha, naik. Inilah masanya. Tak ada offside. Good. Oh, mampu. Bola pasok. Serena aja. Lena apa sih? Nak harap. Thank you.